Hoki Piala TNB 2024. Pasukan TNB melengkapkan musim 2024 dengan bergaya. Ini selepas mereka memenangi kejuaraan ketiga dengan menewaskan juara bertahan Terengganu Hoki Team THT 4-2 pada aksi final di Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil malam tadi. Pada pertembungan final itu, THT kendalian Muhammad Harfizi Baharum mendahului menerusi gol padang Faizal Sa'ari pada minit ke-6 sebelum TNB menyamakan kedudukan hasil jaringan Nik Muhammad Aiman Nik Razmi pada minit ke-19. Dua minit kemudian, THT kembali berada di depan selepas Muhammad Akimullah Anwar Isok meledak jaringan padang kedua pasukan. Namun, kedudukan 2-1 itu tidak bertahan lama apabila anak didik Nur Saiful Zaini pantas menyamakan kedudukan seminit kemudian hasil pukulan sudut penalti pemain kebangsaan Korea Selatan, Jang Jong-yoon. TNB mengesahkan kemenangan 4-2 selepas Mukni Muhammad Kamal dan Muhammad Aizrai Aizad Abu Kamal masing-masing menjaringkan gol padang pada minit ke-33 dan ke-36. Kejayaan muncul juara Liga Hoki Malaysia dan Piala TNB menyaksikan mereka membawa pulang hadiah wang kemenangan masing-masing berjumlah RM50,000 dan RM25,000, sementara THT meraih RM15,000 selaku naib juara Piala TNB. Sementara itu, perlawanan penentuan tempat ketiga yang berlangsung petang semalam menyaksikan Maybank menewaskan UiTM HA KPT 2-1 menerusi penentuan pukulan penalti selepas terikat 1-1 pada masa permainan sebenar.